Pelumba MTN Kubeka Yusuf Regugui dinobatkan selaku juara edisi ke-20 dengan catatan masa keseluruhan 28 jam, 12 minit dan 4 saat. Namun peringkat terakhir hari ini, Kuala Kubu Dataran Merdeka dikuasai pelumba Astana Andrea Guardini. Wartawan Fazli Ibrahim ada laporannya. 115 orang pelumba dilepaskan dari Kuala Kubu Baru dengan jarak 96.1 km untuk melengkapkan kayuhan keseluruhan LTDL edisi ke-20 1193.1 km. Peringkat terakhir bakal menoktahkan juara mutlak 4 jersey yang dipertandingkan. Pelumba tampak agresif dengan beberapa breakaway di awal perlumbaan. Selepas melepasi pendakian terakhir LTDL 2015 di Selayang, peloton mula mempertingkatkan kelajuan dan bergabung dengan kelompok pendahulu. 30 km terakhir, pelumba perlu melengkapkan 6 pusingan di Dataran Merdeka. Berbaki satu pusingan, kelibat Andrea Guardini sekali lagi menjadi tumpuan. Selepas kecewa di peringkat ke-6, pelumba Astana ini menebus kehampaan apabila muncul juara peringkat ke-8 dengan catatan masa 2 jam 27 saat. Pelumba Orica Greenwich, Caleb Iwan kedua, sementara Michael Kola daripada Tinkoff Saxo ketiga. Pelumba MTN Kubeka Yusuf Regugui menamatkan saingan di tempat ke-10 sudah cukup untuknya mengekalkan jersey kuning sekaligus muncul juara keseluruhan LTDL 2015 dan membawa pulang wang tunai RM180,000. Pelumba kelahiran Algeria ini berkelebihan 9 saat di depan pelumba Astana Valerio Agnoli. Yeah, I thanks for my team first because he do great job this week. Is everybody focused for keep the jersey until the last stage. So the last stage also is hard. The circle is like a dangerous lap. So maybe 5 or 6 corner, like cyclocross race. So I control the race with my team until the last 2 lap, and Orica Greenwich take the control until the finish. Any appreciation? Jersey biru Raja Pecut kekal milik Caleb Iwan daripada pasukan Orica Greenwich. Kiel Rijnin daripada United Healthcare masing-masing kekal dengan gelaran Raja Pecut dan Raja Bukit, manakala pelumba Aisan Tomohiro Harakawa turut mengekalkan jersey putih selaku pelumba terbaik Asia. Hadiah kepada pemenang disampaikan Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak. Turut hadir bekas Perdana Menteri Tun Mahathir Mohamad dan Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin Abu Bakar. Berakhir sudah debaran Litua di Langkawi edisi ke-20 dengan menyaksikan pasukan MTN Kubeka berjaya menebus kekecewaan pada musim lalu dengan sekadar naib juara dan kali ini bertuah menerusi pelumbanya Yusuf Regugui dengan juara keseluruhan sekaligus menyarung jersi kuning. Manakala nasib pelumba-pelumba tempatan khususnya pasukan TSG agak menyinar pada musim ini dengan 2 kali menaiki podium tempat ketiga sekurang-kurangnya. Allah, berjumpa lagi pada tahun hadapan edisi ke-21. Fazli Ibrahim bersama juru kamera Halim Yusof, Dataran Merdeka, TV1. Apapun, sekali lagi syabas Yusof Regugui kerana berjaya menakluk LTDL edisi ke-20. Dalam pada itu, Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin melihat penswastaan LTDL edisi ke-20 ini dilihat memberi pulangan. Edisi lalu, Kementerian Belia dan Sukan KBS memperuntukkan RM19 juta, namun tahun ini hanya RM10 juta sahaja dikeluarkan untuk kos penganjuran LTDL keseluruhannya. Sebahagian daripada peruntukan ini akan disalurkan untuk program pembangunan sukan berbasikan negara. Program pembangunan kendalian KBS akan dimulakan di peringkat akar umbi. Malah KBS mengharapkan pasukan negara meraih anugerah pasukan terbaik Asia satu hari nanti. Sukacita saya maklumkan bahawa kita berjaya menjimat 9 juta pada tahun ini berbanding dengan tahun lepas. Dan 9 juta ini, sebahagian daripada penjimatan itu dapat saya salurkan kepada program pembangunan basikal. Sebab saya buat keputusan bahawa penjimatan ini sebahagian daripada dia mestilah kita kekal untuk program basikal. Jadi saya akan mulakan satu program pembangunan basikal, terutamanya di peringkat remaja, di peringkat sekolah. Dari segi publicity, LTDL telah berjaya mencapai liputan lebih daripada 50 buah negara dan dianggap mencapai matlamat.